Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan keperluan merangka strategi dan hala tuju baharu pendidikan negara secara berani dan menyeluruh menjelang pelaksanaan Rancangan Malaysia ke-13 RMK13. Perdana Menteri berkata dasar lama perlu disemak dan pendekatan sedia ada perlu disegarkan supaya setiap pelaburan melalui RMK13 dapat membentuk sistem pendidikan yang adil berpandangan jauh dan mampat. Setiap wang yang dilaburkan harus membuahkan hasil dalam sistem pendidikan yang menjulang masa depan negara yang lebih makmur dan sejahtera, katanya menerusi hantaran di Facebook pada Rabu di Petik Harapan Madani. Terdahulu, PMX menerima kunjungan Menteri Pendidikan Fadil Nasidik bersama Barisan Pengurusan Tertinggi Kementerian Pendidikan Petas Malam bagi membincangkan strategi dan hala tujuh pendidikan negara menjelang rancangan Malaysia ke-13 RMK-13. Beliau berkata antara perkara dibincangkan termasuk pendidikan prasekolah, latihan guru serta peningkatan kemahiran Institut Pendidikan Guru IPG, pelaksanaan pembangunan profesional berterusan CPD dan pemantapan bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM. Turut disentuh ialah pengajar peringkat tingkatan 6 dan matrikulasi, isu keciciran murid, permit mengajar bagi sektor awam dan swasta serta keperluan menyusun semula pelan induk pendidikan negara agar lebih selari dengan keperluan semasa. Anwar yang juga Menteri Kewangan berharap segala intipati dan iltizam daripada perbincangan itu dapat digerakkan secara tersusun, menyeluruh dan berani demi masa depan anak-anak, pendidik serta keseluruhan ekosistem pendidikan negara. Dunia sedang berubah pantas dan kita boleh berpuas hati dan terperangkap dengan nostalgia atau terikat dengan perancangan silam yang mungkin sudah tidak lagi relevan, ujarannya lagi. Dalam perkembangannya lain, PMS berkata, Kerajaan mengambil pendekatan teliti dan berhemah dalam menangani isu tarif yang dikenakan oleh Amerika Syarikat. Ahli Parlimen Tabun itu berkata perkara itu dilaksanakan dengan mengutamakan rundingan diplomatik serta jalinan kerjasama serantau. Pendekatan ini dilaksanakan secara tenang dan seimbang dengan tujuan utama untuk melindungi kepentingan negara serta memastikan kelangsungan pertumbuhan ekonomi, katanya melalui hantaran di Facebook di petik media perpaduan. Melalui hantaran sama, beliau berkongsi mengenai pencapaian ekonomi madani yang terus kukuh dengan keluaran dalam negara kasar KDNK 5.1% direkodkan pada 2024 dan terus meningkat. Pelaburan diluluskan juga tertinggi iaitu RM378.5 bilion ringgit manakala kadar inflasi 1.8% dan pengangguran 3.1% direkod terendah dalam tempoh 10 tahun. Dalam konteks perusahaan kecil dan sederhana PKS pula, Perdana Menteri berkata 1 bilion ringgit jaminan ekspor disediakan melalui skim jaminan pembiayaan perniagaan selain 500 juta ringgit dana pembiayaan mudah dan 50 juta ringgit peruntukan untuk mempergiat penerokaan basaran baru melalui matret. Tambah Presiden Keadilan lagi, sebagai pengurusi ASEAN 2025, Malaysia memainkan peranan aktif dalam memperkukuh hubungan dengan Amerika Syarikat serta rakan dagang utama seperti China dan Kesatuan Eropah. Pada masa yang sama, beliau turut berkata kerajaan turut meneroka peluang perdagangan baharu dengan negara ekonomi sedang pesat membangun seperti Rusia dan Brazil. Jelasnya lagi, pendekatan strategi itu sebahagian daripada usaha untuk memperbagaikan pasaran ekspor negara. Pendekatan ini sejajar dengan strategi ekonomi jangka sederhana negara yang memberi tumpuan kepada kestabilan makroekonomi, daya tahan perdagangan global dan peningkatan pelaburan langsung asing FDI ia demi memastikan kemakmuran yang inklusif dan mampan untuk seluruh rakyat ujarnya lagi